Mi spawn, mi spawn, lei, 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 lei. Hai nis. Ah, sini, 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 sini. Aduh, depan pandai tu. Hello. Hello. Ping nak raya ni, controller. Wait. Ah, mampus. Wait. Clutch. Pare. Hai, what the? Kau ni tampak. Tampak lah kau bayi. Aku dah pro dah. Tengok damage aku. Boleh banyak. Apa nama ping kau controller? Keyboard. Siapa lagi sekarang? Aku tak kena fire dah. Adik Fahan? Controller? Haa. Kau ni? Haa. Lu. PR kemarin lu. Bila lu? Eh, babi. Bila lu? Bila lu orang gila?